Rosak program. Gagal TV. Assalamualaikum. Okay guys, seperti apa yang korang nampak hari ni, ada 1, 2, 3, 4, 5 betul ayam spicy daripada Burger King. Dan 2 Atau kan cakap kan, ada orang cakap Chipotle, ada orang cakap Chipotle. Itu korang lah apa yang korang nak sebut kan. Tapi tadi aku cuba, ini antara menu bagi korang dengan 3 6 months later. cheese sauce. Dan seperti biasa ada fries korang dan air. Air hari ni aku ada air ice lemon tea. Okay, so kita mula. Korang jemput lah tengok aku makan Kalau korang lapar tu korang pergilah Burger King yang dekat dengan korang. So kita start dengan ayam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamnya agak besar portion dia, aku tahu aku lebih kentang, tapi aku cuba untuk kali ni. Bismillah. Betul nak pedas. So lah dengan pedas. Besar weh portion dia bagi. Gila ni. Tak pernah makan banyak macam ni. So korang berjaya lah kan. Korang pun orang tu aku. Jangan lupa sama-sama tengok tu, tekan button subscribe. Okay, ketulan pertama dah habis. Go for the next. Dia bagi ayam daging macam ni baru. Oh gila guys. Cheese sauce dia rasa tak apa-apa nak. Sorry, bukan cheese sauce. Betul lah cheese sauce. Tak usah nak muah sangat, dia agak light. So, tak salah buang.
Okay, ketebalan kedua dah habis. We go for the next. Wow. Untuk hati lah, baru lah. Kalau orang beli, kita makan kat sini. Kalau orang jauh panggil, keseret. Kita sekat kat tekar. Telan susah. So, kita sudah mengair sikit-sikit. Semua lagi macam ni guys. Payah makan. Tengah berapa aku batihan. Dia dah rasa muak lain lah. Daging macam ni susah nak buat. Baru nak kan. Dia ada stress tu lah. Macam aku kan minat aku lah daging ni. Biasa aku makan pakai tu je kot. Muak guys makan daging ni. Muak. Kita tahu kalau pedas. Semua tu lah. Minyak pun berat. Sumpah muak guys. Aku menyesal lah bagian macam ni. Tahu kan tono ke kepak ke kan. Senang sikit makan. Bagian macam ni Allah. Boleh makan tapi kena kau penuh. Kau bayangkan macam mana aku punya perasaan makan bagian macam ni. Oh. Ni aku bagi bini aku nanti. Anda ada makan macam ni. Dulu aku yang berat makan ni. Ini semua tepung-tepung ni. Buat saya tengah makan tepung ni. Ini aku bagi kat bini aku ni biar dia makan. So kita cuba yang ni lah. Chipotle. Ada korang aku apa. Aku order ayam dan daging. Kalau tengok dari bungkusan dia makin agak besar. So tengok dulu, saya buka lagi. Daging guys. Tengok panjang. Patty dari dua. Sosnya agak manis. Patty dia agak greasy.
pendek, ini panjang. Gagal juga nak ambilkan ni. So, cuba ambilkan. Ni lah soft dia. Muak dia dah makan ayam, dia makan ni lagi. Serius muak. Stem nak makan yang ni. Oh. Besar kan portion dia. Aku tak tahu portion nak habis kali. Kalau aku buat aku kena kecam. Orang kecam tak aku. Oh. Serius guys. Buat tadi confident boleh makan. Tadi dapat ayam macam itu. Rosak program.